mula-mula tu klik sikit dah. Belum ada visa ke cium-cium ni, saya pergi ke sorang dulu. Buat sorang? Ah, saya pergi ke kampung atau apabila tak nampak benda di depan ni, tak percaya. Lain dengan satu dah, lalu satu tak nampak tapi sudah percaya. Ah, tapi benda lagu ni ni, tak nampak benda tak percaya. Saya beli ilmu mari mula-mula ke pama 10 ekor gaya gaya haji tiang nak buat lembu grebek ha ego pak itu duduk sini sini dah ha sini dah kan dia dulu sini ha 3 tahun dulu sini kan lembu dah batu re tu be buat eri pak tok kodang jami pama 10 ekor mula-mula tu saya pera tu tak ada letih tak letih saya terupuk saya beli upah saya beli lembu pera pun saya upah ke pera saya boleh hutang lagi kat 20,000 masa 3-4 bulan dengan hutang saya tak buat apa kau upah kau tak upah lagi apa lagi dah apa lagi lepas saya ilik dengan atau bos saya buat situ pun adalah setengah orang kapung hari tu atau oh lembu sini memang panggil acang gitu lah sikit-sikit pun baru panggil sini oh lembu acang tu penuh kanan lagi siap kena kaya 3 hari dah tapi kita tak tahu lagi lembu ni ya tuk cong kan boleh kita jual ke online tu satu nak buat tekan kita lembu kita ni 80% tu jual online. Jual seko betul lah mula-mula tu. Oh, mula-mula tu jual seko. Dia mula kapung dia mula itu. Gerbah. Oh, 3 hari nak ayah je. Lembu dah penuh lagi. Tak ada jalan asum. Orang kapung tak ada boleh hakai lembu sini. Orang kapung suka tak? Acang hidup kaya lembu. Ya, dia suka situ. Mari pas. Ya, nak buat kena ni. Tak lebih 3 hari nak kaya dah. Ah, dok kecek lah, saya pun suka-suka itu. Boy, esok nak raya orang tengok ada saya kebuk. Atau tidak? Haa, tapi dok tu, ada tu situ buat wujud pin atau lain banyak orang tu tukar wujudkan saya lembu. Dah, haa. Kau nak buat lembu itu habis lah raya oleh masa 3 hari tu dah? Haa, lepas tu, macam nanti patusat ke apa orang kampung sini sendiri pun rasa apa. Eh, kita nak buat klum eh, dah. Jantang jadi klum tu, lepas tu kau patanai di wisang kita. Ya, ya. Sekarang ni jadi kona pelang yai kona peraman di sini. Jadi, lah ni ada kerakai tu stay raman lah, stay peraman.